Salam sejahtera dan uh, selamat uh, malam semua ya uh, Saya uh, nak mengulas uh, beberapa hari ini uh, Banyaklah yang mengkritik saya atas uh, pertembungan dalam pemilihan parti melibatkan Rafizi dan Nurul Izzah Isu ini memang sangat panas lah Semua isu yang ada dalam negara ni pun orang tak nak tengok Isu bendera terbalik ke isu apa yang terbalik ke yang pas buat orang dah tak nak tengok, orang pun dah tak nak serang. Yang orang nak sekarang ni adalah isu politik yang membabitkan parti keadilan. Ini yang orang nak sekarang ni, ini yang menjadi topik hot, yang menjadi uh, topik hangat ya. Eh. Dan saya sentiasa mengulas uh, perkara ini uh, kerana saya juga tahu bahawa ramai orang menunggu-nunggu berita ataupun ulasan daripada saya dalam isu ini. Ya, saya melihat uh, perkara yang orang kata uh, selalu ulas dalam komen-komen. Uh, ya, uh, orang kata ataupun uh, kebanyakannya daripada tim ataupun penyokong. Ya, saya tak nak kata tim. Nanti bila saya kata tim. Uh, mereka kata ini bukan tim, ini penyokong, uh, ini macam ni, ini kata ini kata penyokong daripada Nurul Izzah lah, okay? Dan uh, apa yang berlaku, uh, saya rasa beberapa hari yang lalu pun saya dah cerita. Kenapa uh, penyokong Rafizi marah? Tetapi saya belum uh, cerita secara detail seperti mana yang saya nak cerita, bagai uh, yang saya nak cerita sekarang lah. Apa yang berlaku ni, kenapa isu ini menjadi panas adalah kerana Izzah lawan Rafizi. Kalau Saifuddin lawan Rafizi, dia tak jadi macam ni. Jadi, isunya kamu orang tahulah. Isu nepotisme ini jawab sendiri. Saya tak nak lagi. Saya pun tak nak ulas. Terpulang kepada rakyat, terpulang kepada ahli parti untuk melihat. Kamu nak kata ini nepotisme boleh. Kamu nak kata ini bukan nepotisme pun boleh. Itu hak anda. Okey. Apabila saya lihat dalam pertembungan ini tadi, orang selalu menghalang. Terutamanya macam saya dan yang lain-lain. Mereka akan kata ini pertembungan di antara parti, dalam parti lah. Orang kata tidak perlu nak hentam, tidak perlu nak menyerang, tidak perlu nak mengaibkan pati ya okey perkara ini dia membabitkan kenapa penyokong Rafizi marah kenapa perkara ini terjadi kerana penyokong Rafizi marah kita kena lihat di mana punca penyokong Rafizi marah kita melakukan pemilihan parti ini dalam keadaan ahli parti tidak tahu. Kebanyakan ahli parti sekarang tidak tahu tahu. Apa sistem yang kita guna untuk pemilihan parti kali ini? Kalau kita lihat, saya nak cerita agak detail supaya kawan-kawan agak faham di sini. Saya sendiri, di awalnya, yang kita nak pergi buat IKYC dan sebagainya ni, saya sendiri tak faham. Dan contohnya kami di Sarawak. Pendalaman yang jauh-jauh kita nak pergi buat IKYC orang, dengan internet tak ada, dengan itu tak ada. Sangat membebankan. Itu di kawasan Sabah dan Sarawak. Nak daftar eKYC ni dekat Sabah Sarawak bukan satu perkara yang mudah ya. Mungkin pada Kuching, Bintulu, Miri, Sibu kawasan-kawasan bandar mungkin senang, tapi di kawasan lain tidak semudah yang kita nak fikirkan eKYC. Okey, nak daftar eKYC ahli-ahli ni bukan senang kawan. Kesi, ah lainlah kalau kita ada duit. Tak apa. KC yang tak ada duit macam mana? Kan? Daripada sumber-sumber yang ni awal tu... Kena kena ada ni lah. Okay? Ha, saya nak cerita ni. Di dalam waktu yang sama yang... Kamu orang sekarang ni nampak... Yang duk, kata ada kepala... Badan tak ada. Badan ada. Kepala tak ada. Ha, bukan kepala tak ada. Badan orang lain. Ha, tim lain punya. Ha, kepala. Tim lain punya. Ha, dia berlaku ni tau. Maka sekarang ini berlaku perkara ini tadi orang-orang bawah pula selama ini berdiam diri dia tidak dia tidak sebab pemikiran orang-orang di bawah ini ahli-ahli di bawah ini memikirkan bahawa pengundian seperti biasa pengundian ini seperti biasa kesi-kesi yang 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 naik baru ni pula yang naik baru ni pula mereka dapat manfaat di sini. Kesi-kesi yang yang tak tahu apa-apa ni tadi tidak dapat manfaat di sini kerana mereka merasakan bahawa penyokong mereka ni ahli-ahli di bawah mereka ni ramai tadi akan pergi mengundi tau pergi mengundi dan akhirnya uh, seperti biasa boleh memenangkan mana-mana uh, pemimpin yang mereka nak sokong bila KYC ini sudah selesai di peringkat cabang apabila timbul isu yang membabitkan Pencalonan mula-mula kita tengok Saifuddin Saifuddin uh, habis hilang cerita Saifuddin uh, Masuk cerita Samsul Iskandar Dia kata Nurul Izzah akan bertanding Maka Rakyat Terkejut Dia terkejut tengok Nurul Izzah Betul-betul naik dan melawan Rafizi Ramli Poin Bila Sampai isu Nurul Izzah nak lawan Rafizi ni Pengundi-pengundi ni uh, pengundi, uh, Ahli-ahli ni yang layak mengundi sebelum pemilihan raya yang lepas, mereka lilek lagi. Lilek lagi kan? Belum sedar. Mereka belum sedar. Apa lagi sebenarnya? Yang mereka sedar, nepotisme. Yang mereka sedar, Nurul Izzah tak patut lawan Rafizi. Jom, kita kita ni, kita ni orang dekat bawah ni, ahli dekat bawah ni tolak Nurul Izzah. Apa terjadi? Tup-tup, mereka tahu. Mereka tahu cuma perwakilan dan beberapa yang lain yang boleh mengundi daripada satu cabang tau. Mati kata. Sekarang ni, orang yang menyokong Rafizi akan umbi yang beribu-ribu, beratus ribu, mungkin daripada satu juta lebih ahli kita ni, terkial-kial, terkontak kanting ni. Alamak, tak boleh nak sokong Rafizi. Kami dah tak mampu nak tolong anda kerana kami tak layak mengundi. Tahu. Ini yang ini yang ini yang menyebabkan mengamuk mereka. Ini yang kalau kita tengok media sosial sekarang ni mana-mana yang penyokong Nur Izzah ni termasuk Nur Izzah dibalun oleh penyokong rafizi dan hujah mereka tidak dapat dilawan oleh mereka yang menyokong Nur Izzah tahu menteri ke timbalan menteri ke sudpol ke pegawai khas ke Nur Izzah ke mereka tak mampu nak lawan hujah-hujah daripada penyokong Rafizi. Ha. Ini ini dia punya eh, Paul Ross. Live kau dah kena kacau Daniel. Kacau macam mana tu? Tak clear ke? Uh, cek, cek, cek. Clear tak? Yang di bawah beritahu clear tak? Sebab Paul Ross ni kata ni. Sebab saya boleh nampak komen di bawah. Beritahu dekat sini live okey tak? Baru nak cerita Orang lain clear Okey Jadi mungkin kamu punya jaringan tak okey ya? Sebab saya Sambil-sambil tu saya tengoklah sedikit Okey Saya sambung balik gangguan Gangguan semasa Jadi itu yang berlaku tau Jadi kalau sekarang ini Penyokong Rafizi Marah Jangan marah sebab mereka nak lepaskan geram mereka. Sebab tak boleh mengundi. Itu sebab dia. Dan apabila Rafizi cerita berkenaan dengan isu melibatkan JPP itu. JPP dan mereka-mereka yang sedang menyokong Nur Izzah menyatakan tidak ada masalah. Kamu tahu tak berapa ratus komplain yang dihantar ke JPP yang tak menjadi apa? Termasuk mereka yang menyokong Nur Izzah. Termasuk mereka yang menyokong Rafizi. Kesi-kesi ni. Yang tak ada ekor kepala semuanya. Dan, apa berlaku lagi? Mereka kena bayar seratus. Duit mereka seratus pun hangus. Ni tengok, dekat bawah ni. Nora Riznudin. Apa sah tak boleh mudi pula? Sebab kali ini sistem pengundian dah bertukar. Hanya perwakilan saja yang boleh mengundi. Kamu orang menyokong Rafizi sekarang ni setengah mati pun. 200 lebih kesi ketua cabang dah menyatakan sokongan kepada Nurul Izzah. Dan perwakilan mereka dikawal mungkin oleh mereka. Itu satu part. Yang kedua, Menteri Besar, Sudpol. Eh, Menteri-menteri semua menyokong kepada Nurul Izzah. All art media tapi JPP jawab. <laughs> JPP jawab eh. JPP jawab semua aduan dah dijawab dan diselesaikan secara telus. Okey. Kalau JPP sudah cakap macam itu. Okeylah. Tak apa. Saya sebab saya tak ada bukti benda ni sekarang ni yang dia kata dia jawab <guruh> secara telus ni saya belum ni. Tetapi kalau betul JPP ada jawab benda ini, saya juga ada ramai kawan saya yang tumbang kalah dalam pemilihan kali ini. Mungkin saya akan beli telefon mereka dan esok saya akan bagi tahu. Tapi sehingga semalam ya, sehingga semalam kawan-kawan saya yang kalah jadi KC ini tidak dapat apa-apa surat lagi. Atau dapat apa-apa jawapan lagi. Okey? Jadi... Uh, kita boleh bermain di situ lah Tak apalah lantak diorang lah Tetapi inilah menjadikan Kenapa kekecohan ini berlaku okay, Kita habis tentang JPP Kita habis tentang cara pengundian ini Kita habis tentang kenapa uh, Rafizi Punya pengundi, eh, penyokong ini marah Kita pergi kepada cerita Bagaimana serangan berlaku kepada Rafizi Sekarang ni kamu orang serang Rafizi boleh Orang Rafizi nak serang kamu tak boleh Rafizi sendiri serang kamu, kamu semua melompat. Saya buat, saya, bukan saya buat rupa lah. Tiktokers, tiktokers, budak-budak ni, daripada, tak tahulah, orang kata tim Pami Fazil lah, tim Jekom lah, serang Rafizi. Menteri serang Rafizi. Supol serang Rafizi. Pegawai-pegawai khas ni, semua serang Rafizi. Macam mana, Rafizi satu orang diserang, dengan orang kata begitu besarnya serangan untuk untuk ini serangan lah kita dalam politik kata serangan lah untuk menampakkan Rafizi ini tidak ada apa-apa yang boleh orang kata kesemewaan dia tau dan penyokong Rafizi hanya mampu komen dekat bawah komen lah komen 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 itulah dia luahan hati mereka lah kerana mereka sayang Rafizi Okey. Jadi tidak perlulah uh, yang di sebelah sana nak menceritakan bahawa oh ini kita ni, pertandingan adik-beradik tak payahlah engkau gini-gini. Orang dah sakit hati. Penyokong Rafizi ini semua ni yang ada dengan saya sekarang ni semua sakit hati ni. Bukan bukan saya percaya kamu orang yang pergi tengok live saya ni kerana kamu nak dapat semangat ni. Kamu nak dapat semangat untuk kamu bertahan melihat apa yang terjadi ini. Dalam hati kamu kalau benda ni macam kalau macam binatang ataupun macam ular depan kamu, saya ingat kamu dah potong kepala dia dah. Punya kamu punya sakit hati ni. Ini yang terjadi ni. Yang kamu tengok orang sekarang ni yang tengok media saya aja. Media saya yang menyokong Rafizi yang kamu boleh nampak sekarang ni. Media sosial ni yang boleh kamu orang tengok, yang kamu boleh percaya media saya lah dan media yang dikeluarkan oleh Rafizi sendiri melalui podcast yang dia buat sekarang ini. Mana ada dah. Sekarang ini satu hal lagi. Dulu orang cerita tentang isu beras. Dulu orang cerita tentang isu Kementerian Rafizi berkenaan dengan isu minyak dan sebagainya. Isu macam-macam. Isu yang menyerang kerajaan waktu itu orang-orang ini tak keluar untuk pertahankan tau. Timbalan Menteri Menteri penuh... Sudpol... Menteri bosor... Pegawai-pegawai menteri... Tidak ada satu pun... Datang... Buat kenyataan media... Untuk membalas... Tapi hari ini... Rafizi dalam parti kamu sendiri... Kamu serang habis-habisan... Dengan menggunakan media masa... Kan? Cuba kamu manfaatkan... Kamu duduk jadi menteri dulu... Kamu serang... Walaun walaun kamu serang geng-geng pembangkang yang ada ini, keluarkan kenyataan media kamu. Sekarang ni, Fahmi Fazil, umpamanya dia jadi menteri komunikasi. Untuk parti, untuk Nurul Izah boleh pula ke keluarkan kenyataan media, kenapa kata mu tak serang mereka yang di pihak pembangkang apabila mereka menyerang kerajaan? Ini gunakan kuasa kerajaan, duduk dalam kerajaan sekarang ni, menyerang Rafizi. Mana tak mengamuk. Mana tak mengamuk orang-orang bawah ni. Dan kamu orang perhati, cakap saya ini. Di mana-mana komen penyokong Rafizi terhadap di mana-mana komen penyokong Rafizi terhadap menteri ke timbalan menteri ke siapa-siapa yang berada di di menjadi penyokong Nurul Izzah sekarang ini tidak satu pun hujah daripada penyokong Rafizi yang mampu mereka balas. Tak mampu. Hujah-hujah daripada penyokong Rafizi tidak mampu dibalas oleh mereka. Jelas di sini menunjukkan mereka tak ada idea. Saya di media sosial saya di Facebook. Apabila ada di kalangan mereka menyerang Rafizi. Mereka-mereka yang ada nama yang menyerang Rafizi. Saya buat komen dekat bawah. Saya buat komen dekat bawah mereka. Tidak mampu mereka balas balik apa yang saya tanya kepada mereka. Kalau selebel saya, mereka pun tak mampu nak jawab. Bagaimana kamu nak jawab soalan daripada pihak pembangkang nanti? Bagaimana kita ni nak menepis serangan-serangan bila kita masuk pilihan raya nanti? Nah. Itu bab cerita itulah, bab-bab yang nak ni kita pergi nanti kita tengok live Rafizi pula malam ini apa pula dia nak ulas. Ini perkara yang bila saya kata penyokong Rafizi diikat kaki, ditutup di, di zip mulut, marah orang. Ngamuk-ngamuk dia orang. Dia kata mana ada kami ikat kaki ikat tangan. Saya sendiri. Saya sendiri diserang kiri dan kanan oleh kawan-kawan sendiri tau. Kerana pemilihan parti ini, saya terpaksa bermusuh dengan kawan saya. Saya tak bermusuh lah, tapi mereka terpaksa jadikan saya musuh. Nak chat dengan saya, nak tanya kabar saya pun dah tak mau. Hanya pemilihan parti tau. Padahal tugas mereka sangat ringan daripada tugas saya. Tugas kawan-kawan saya yang yang buang batu dengan saya ni ringan tugas dia. Tinggal dia keluar kenyataan dekat Facebook dia, dekat TikTok dia, saya adalah penyokong Nurul Izzah. Sudah cukup. Dah. Tugas saya sebagai penyokong Rafizi sangat berat. Saya kena bagi tahu kejadian-kejadian, idea-idea apa sebenarnya kejadian ini berlaku. Saya kena bagi tahu begitu dengan orang. Saya tak boleh cakap keluar kenyataan media saya macam ini. Uh, saya adalah penyokong Rafizi. Tak boleh. Sebab Rafizi hanya boleh cakap satu orang dan mungkin mereka yang sekarang ini berada bersama dengan Rafizi. Contohnya Nik Nazmi, contohnya Chang Likang, contohnya uh, siapa lagi? Wabi Roziah yang ada di situ. Tinggal itu aja. Tinggal beberapa orang. Dan tinggal lagi beberapa yang nak menjadi calon. Juga yang berada di belakang Rafizi. Tak ada lagi. Hampir keseluruhan. Itulah yang Rafizi cakap. Sebab itulah kita tengok perkara ini. Bila tadi ada so bila saya cakap siang tadi saya kata ada tim tim presiden. Ada orang kata apa? Mana ada orang cakap tim tim presiden? Saya nak bagi tahu. Saya ni KC. KC yang mendengar perkara ini. Bahawa ada kita perlu bina satu tim presiden kerana presiden kita tak ada tim. Ini kata mereka. Bukan saya pandai-pandai cakap. Apa yang saya keluarkan di sini adalah benda yang saya dapat maklumat. Apa yang saya cakap dekat sini benda yang itu kejadian dia. Presiden punya tim. Kalau benda ini bukan saya perlu jawab. Yang kena jawab presiden saya Datuk Sri Anwar Ibrahim. Betulkah Datuk Sri Anwar Ibrahim nak buat tim dia? Tapi kalau Datuk Sri Anwar Ibrahim senyap-senyap nak buat tim dia, buat apa? Kau bagi tahu dekat Rafizi, terang-terang, aku nak buat tim aku, tim presiden. So, Rafizi boleh pelan-pelan menipu dengan penyokong dia. Rafizi boleh cakap dengan penyokong dia, aku dah lemau lah, malas lah aku nak jadi menteri sudah. Aku nak rehat sekejap ke, biar orang cakap merajuk. Kan? Tapi ini, dilihat sebagai nak mengeluarkan Rafizi daripada politik, dengan cara berdemokrasi. Demokrasi kita ni juga dipersoal ke sekarang. Sekarang ni orang kata demokrasi yang kita nak buat nak singkir ke Rafizi ini demokrasi di setting. Settingan. Saya ada baik, beberapa satu perkara yang saya tidak boleh ulas di sinilah. Tentang isu settingan ni. Kalau Indonesia dia kata settingan. Kalau kita Malaysia saya tak tahu nak cakap apa lah. Dia panggil macam drama lah drama. Ada dua perkara lah. Satu perkara Mungkin membabitkan Nurul Izzah, Rafizi dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yang yang ini saya tak boleh cakap lah. Yang sekarang ni setting ni, setting ni. Setting ni dah dari pada awal tau, dia punya setting ni. Jadi benda ini sekarang ni banyak orang cakap. Daniel, kalau kau cakap benda ni tak guna kau tanya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Betul, tapi saya tak sampai ke situ nak ulas. Jawapan dia juga betul kepada kawan-kawan yang ada dalam ini, penyokong-penyokong Rafizi, jawapan dia betul. Nurul Izzah nak minta, nak bertanding, Presiden tu bapak dia. Penasihat itu mak dia. Dia minta restu tak sebelum nak bertanding dengan orang tua dia? Pasti. Dia minta restu dengan Datuk Seri Ibrahim. Aku nak kena lawan je Rafizi ni. Dah tentu Datuk Seri Ibrahim merestui lah. So betul lah berlaku. So betul lah berlaku sekarang ini. Tim Presiden. So apa yang Rafizi cakap malam tadi. Itu adalah betul. itu kita tidak ada pilihan. Tim Raffi, tim presiden kita harus bagi menang saja. Kalau tak bagi menang, jawabannya ahli di bawah kan melihat Anwar Ibrahim lemah. Karena Nur Izzah anak presiden dan tim presiden ini memang dah dimainkan. Ini bukan saya dapat maklumat, ini orang tu, orang-orang itu cakap di depan saya nih. Jadi apa yang saya nak ulas itu, cara nak singkirkan Rafizi ini, pengikut-pengikut Rafizi, penyokong-penyokong Rafizi merasakan tidak adil. Atas kesedaran ini, penyokong-penyokong reformis-reformis orang-orang lama merasa bahawa tidak sewajarnya Rafizi dibuat begini. Kalau betul nak dia dia dilema ada dua, tahu? Di sini. Sama ada kalau nak singkirkan Rafizi dengan cara uh, cara yang tidak pemilihan parti ini kalau tidak dia akan uh, orang kata menampak kalau nak singkirkan dengan cara yang tidak begini pengikut-pengikut Rafizi akan marah. pat dia. Part kedua, Rafizi ini perlu disingkirkan kerana ketegasan dia. Kita ni nak bertanding kita sudah bersama dengan Amno Bersama Nasional. Ya, kemungkinan Rafizi ini tidak mudah untuk kita mungkin dalam agihan kerusi dan sebagainya. Untuk nak buat rundingan sebenarnya susah nak bawa Rafizi dalam isu ini. Mungkin ya, ini kemungkinan-kemungkinan. So, mereka-mereka juga yang kaki bodek yang Ampuh tu memang ada lah, tapi itu antara-antaranya lah. Contoh, kenapa, contohlah ini saya nak pergi ke Rabanan. Rabanan, kenapa dia begitu tegas dalam isu ini? Kerana dia tahu, kerusi dia dekat sana akan selamat. Kalau Nurul Izzah jadi timbalan presiden, dia akan selamat. Sebab sebelum ini siapa yang lawan? KJ. Dan kalau kita bersama dengan UMNO Bersih Nasional, mungkin Nurul Izzah boleh tali, tarik tali dalam isu ini, dia akan kekal dekat situ. Dia akan kekal dekat situ dan UMNO Barisan Nasional mungkin tak melawan. So selamatlah kursi itu. Dia mungkin lawan PAS uh, bersatu je lah macam tu. Dia banyak faktor lah. Uh, tapi saya tidak boleh ulaskan banyak perkara tu di sini buat sementara waktu ni. Kerana saya pun nak melihat juga live yang Lafiji buat. So, uh, kita lihat pula apa pula pendedahan-pendedahan terkini. Tapi itulah isunya yang saya boleh beritahu sedikit berkenaan dengan isu ini. So saya harap kawan-kawan uh, faham di sini uh, kita sambil nak sokong Rafizi uh, kita bertawakal juga uh, kerana banyak sisi yang kita perlu lihat uh, jangan kita ikut perasaan membabi buta menyerang kita keluar kenyataan walaupun panas kena ada fakta itu saya harap kepada kamu semua. Uh, jadi biar kita nampak profesional semua. Okey, so, itu saja. sekian terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih kepada kawan-kawan yang bagi gift, bagi duit, gift tu dekat saya. dan kalau video ini bagus tolong share dan kalau belum subscribe tolong subscribe supaya saya punya view lebih meluas lagi untuk kawan-kawan yang lain. Itu saja. Sekian terima kasih. Thank you.